good size. Good size. Tak perlu. Itu dia guys. Selamat pagi guys. Hari ini kita turun lagi. Kita turun memancing di sungai Rembungan guys. Ini bersama-sama kita Bang Julian, Fami. Guys, Julian strike guys. Julian strike guys. Oh yeah. Itu dia guys. Ayo lepas. Hai. Jiti. Nah, itu dia Abang Julian strike lagi. Kerapu kasar. Yeah, nyajaja. Bulus. Ikan bulus. Sat lagi. Apakah ini? Tanda guys, yes. Tanda cat, yeah. Ada aja sikit. Kasih senyum dia. Strike lagi guys. Ya yeah, tahu. Grunter. Umpak cik. Baby umpak papa. Kecil gila kau. Ni mama. Tekan tu ya. Strike lagi. Apakah ini guys? Tanda lagi ke guys? Yes. Good size. Boleh makan lah. Tanda lagi guys. Dah kapan guys. Oh bulus. Makin besarnya. Oh, okay lah bawa balik lah. Goreng pun sedap ni. Oh. Bulus juga. Bak je Len. Good size. Tak perlu. Bukan. Sedap. Nah ya, Ning, baru sebut. Sini, ya? Ya, Ning. Yes, Ning Baizura. Ning Baizura. Okay, guys. Kaci batu, siakap batu. Kalau di Sarawak ini kita orang panggil ikan Ning. Kaci batu, guys. Kakap batu. Lagi, adakah ni apa ni? Bulus ke? Oh, kerapu. Tanda. JJ. Guys. Oh, ada fight. Nggak muratkan diri guys. Pakai ini GT ini. GT.
nanti guys. Suka gila tertekan tam. Guys, panda guys, panda goreng. Kau try GT mungkin. Oh, tanda size. Good size. Good size. Oh, itu dia Julian lagi strike guys. Double strike guys. Good size. Oh, melintang. Tanda. Yes. Kerapu lagi guys. Good size guys. Yeah. Terbaik guys. Hari ini kita memancing di laluan feri guys. Tengok feri tu guys. Right. Kata ini kerapuk lagi. Kecil lah guys. Kecil. Wah, kerapu guys. Oh, tanda guys. Tanda. Good size, good size kerapu. Yeah. Oh. Right. Oh, kerapu. Kerapu sedap guys. Tanda guys. Yes. Oh. Ih, uji. Oh, the way. Yeah. Tanda lagi guys. Memberatkan diri je. Kerapu bootnya dah lawan lah. Kerapu guys. Yes, kalau out lah. So guys, kerapu guys. Kerapu guys. So guys, kerapu guys. Kerapu nen lagi guys. Ada tambah guys. Yeah.